melalui kepandaian dan bijak cerdik dia tu dalam setengah-setengah tafsir katanya bila dia pegang besi tu dia boleh pelemuk dengan tangan dia A'udzu billahi rajim وَدَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ إِذْ يَحْكُمَانِ فِي الْحَرْثِ إِذْ نَفَشَتْ فِيهِ غَنَمُ الْقَوْمِ وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يَسْبَحْنَ وَالطَّيْرَ وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم لتحصنكم من بأسكم فهل انتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين آيات جبل العباس سورة الأنبياء Mari pula kisah hubungi dengan Nabi Sulaiman dan Nabi Daud. Nabi Sulaiman ni adalah anak Nabi Daud. Yang Allah Ta'ala bagi kepada kedua-duanya adalah kelebihan masing-masing. Allah beri kepada Nabi Daud iaitu turun kitab Az-Zabur kepada dia. Allah beri juga kepada Nabi Daud ni boleh buat baju besi. Jadi melalui kepandaian dan bijak cerdik dia tu dalam setengah-setengah tafsir katanya bila dia pegang besi tu dia boleh pelemuk dengan tangan dia. Ini Allah Taala beri pisik kepada dia. Nabi Sulaiman pula Allah Taala beri pangkat nabi dan raja dan setengah pendapat rakyat katanya di masa Nabi Sulaiman jadi raja tidak ada mana-mana manusia yang lebih tinggi kerajaannya lebih daripada Nabi Sulaiman ini Allah beri pisik kepada orang-orang yang jadi Nabi dan adanya pangkat kebesaran dalam hidup mereka tapi mereka tidak takabur dia guna kuasa pun guna kuasa dengan secara baik. Tidak menyeleweng. Dan tidak guna kuasa Dari perkara-perkara yang merosokkan hidup dia dan merosokkan alam sekitar dan dunia. Dan dalam masa Nabi Sulaiman juga berlakunya penyerah diri Raja Balqis yang berada di Yaman yang dikatakan sebagai raja yang besar pada masa tu raja balqis ni orang perempuan eh? nama balqis maka dengan nabi sulaiman boleh retoh sama ada jin manusia bahkan syaitan pun nabi sulaiman boleh boleh retoh Allah wi bijak kepada Sulaiman sehingga ia cern Raja Balqis mari ke istana dia. Ni cerita yang ada di dalam surah An-Namli. Mari kepada mari ke istana Nabi Sulaiman ni. Gapo dia panggil ni? Seming ataupun Haparin. Raja Balqis duk pahal katanya ai. Seming ataupun Mozek istana besar yang Nabi Sulaiman milik ni sehingga raja balqis sising kain dia dok gamuk katanya jalan dalam air ha ah, ni nak ayat katanya singgah sano dia panggil Tepak yang besar yang nabi sulaiman memilik adalah lebih kalau kita nak gambar pada sekarang ni ya tempat-tempat yang orang buat alangkan yang sangat besar ha begitulah kita gambar pada zaman dahulu sedangkan pada zaman dahulu nah teknologi tak ada tapi dengan sebab Allah Taala beri kepada raja apa ni nabi Sulaiman serta dengan dia jadi raja sehingga dia boleh buat istana yang sangat besar. Ha nah, tu. Semua jin-jin dia ya retah berlaku sehingga Allah royak di dalam Quran iaitu nya satu jin namanya Ifrit. Nah, qala ifritun minal jin. Berkatalah Ifrit dari golongan jin sebab dia duduk di bawah jagaan eh, Nabi Sulaiman. Ni saya cerita ni tak ada terjemah lagi dah. Nabi Sulaiman ni mati dalam diri. Dalam keadaan berdiri pegang tukak. Dok cokoh gitu. Sebab apa? Sebab dia peretoh kepada jin dan manusia terutamanya tu herayat katanya puak-puak jin, puak-puak syaitan ni kena duduk kerja kepada Nabi Sulaiman. Jadi kongan. Buat gotu, buat gani, buat gotu, buat gani. Nabi Sulaiman waktu baik peretoh, belum pada dia nak mati. Lepas tu dia duduk berdiri tu cokoh situ. Sampai dia mati dalam keadaan berdiri. Sumuk mari makan. Tapak tukar dia. Bila makan, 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 makan. Maka, Lama dah duduk dalam keadaan berdiri tu. Barulah dia tumai. teng. Puak-puak jin katanya, eh kalau dia aku tahu katanya Sulaiman mati lama dah, aku tak buat kerja dah. Tapi tak ada Allah. Aku tak tahu katanya Sulaiman mati. Sebab itulah. Jadi bokok puak-puak -pok jin apabila tengok muka Nabi Sulaiman, bokok selalu takut. Han ini nak no, ayat katanya hebatnya Nabi Sulaiman yang Allah Taala bagi kepada dia dan adanya nama Sulaiman ni dalam beberapa surah. Nah, alhamdulillah. Masuk di dalam ayat 70 lapan dan suruhnya panjang ya, eh, ayat ni. Kisah yang Allah ayat di dalam suratul Anbiya ni. Dan sebutkanlah peristiwa Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Wallahu alam saya bukan ahli bahasa, tak tahu katanya nama asal Daud dan Sulaiman ni berasal daripada bahasa Gapo. Sebab itulah dia disebut di dalam beberapa bahasa. Ya Allah alam lah, kita tak ada ada kaji Dawud. Sebab tu orang-orang putih, dia tak namanya David. David ni adalah asal daripada Dawud. Wallahu alam, asal daripada bahasa gapo pun kita tak tahu. Sulaiman pun gitu juga. Yang orang putih dia panggil Solomon dan sebagainya. Nah. Ikutlah nak sebut gapo tapi hak pentingnya Tuhan sebut di dalam Quran eh? bukan Daud da pak kita ni Daud nah Daud tulis dalam bahasa Sia Sulaiman tak nama Sulaime sebab tu kita kun-kun dengan nama pasal kapung-kapung Pak kita Sulaime Brehing Dolah Mamak Tijah Timuh ha nah, tu jadi bahasa kapung dia panggil tak apalah kita rojok kepada hak asal macam mana yang Tuhan royak macam itulah kita pergi di dalam Quran Ketika mereka berdua menghukum mengenai tanam-tanaman Tanam-tanaman Semasa ia dirusakkan oleh kambing kaumnya pada waktu mana Dalam sejarah, dalam tafsir katanya Kambing gimake pohon Tamah hak baru-baru jadi benih Baru baru ceding, baru, baru tumbuh Daripada butir tu baru nampak daun beberapa la kambing dimakan pada waktu mana? kira ana yak kena ada tuai kambing kena adanya tuai tanah lalu itulah orang yang pakak gi mengadu ha kepada Nabi Sulaiman dengan Nabi Daud Nabi Daud ni pak ni eh? Nabi Sulaiman anak gi royak pas kita nak hukum lagu mana wey kambing demo makan kebun kawai ni dan sememangnya kamilah yang mem memerhatikan dan mengesahkan hukuman mereka ni Allah Ta'ala raya Allah yunyan di atas perkara-perkara tu nak jadi adanya hukumnya yang dibuat oleh Nabi Daud dan Nabi Sulaiman boleh jadi hari ni tak habis dah cerita Allah firman fa fahamnaha Sulaiman maka kami beri nabi sulaiman fahamkan hukum yang lebih tepat bagi masalah itu nabi daud pun dia waktu baik benar yang napa tapi nabi sulaiman Allah taala lebih lagi apabila dia hukum macam mana ni ni nak baca sekali gus dalam pimpinan ar-rahman cerita ni tak habis dah eh? insyaallah kita akan sambung semula tapi nak baca nota kaki 978 Yakni oleh kerana kami fahamkan hukum masalah itu kepada Nabi Sulaiman, maka hukumilah yang tepat. Huk bukan, bukan, Maka hukumnya lah yang tepat. Maknanya hukum hak Nabi Sulaiman hukum tu adalah lebih kenu dan lebih munasabah. Menurut Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bahawa sekawal kambing telah merosakkan tanami orang pada waktu malam. Ya galiknya kambing dia tak makan waktu malam. Kambing dia duduk dia. Dia tak supa dengan lembu minta maaf eh lah. kita duk perhati juga kadang-kadang lembu ni dia jalan waktu malam. Tengah hari pun jalan, malam pun jalan lembu. Tapi kambing tak. Galiknya kambing apabila gelap, mak dia duduk tempat dia lalu -lalu. Dia tak pergi makan atau... tapi benda ni benda berlaku pelak daripada biasa. Masya-Allah dah. Setelah perkara itu dibawa kepadanya, Nabi Daud menghukum supaya kambing-kambing itu diberikan kepada tuannya eh, kepada tuan punya tanime tanime sebagai ganti rugi. Ha tengok, ni Nabi Sulaiman hukum macam tu. Serah kambing semua kepada tuai kebun. Ha, seolah katanya, tebuh. Wui semua, dah kambing memakai pohon taman, pakai wui selalu dah. Mendengarkan yang demikian, anaknya Nabi Sulaiman yang masih muda remaja pada waktu tu Berkata, macam mana? Kambing-kambing itu hendaklah diserahkan kepada tuan punya tanime-tanime untuk mengambil hasilnya, maknanya anak-anaknya susunya dan bulunya seolah katanya torong buah lop kunhan maknanya tak ada dok ambil kira besar sangat dan tuan punya kambing itu pula hendaklah menani semula kebun itu dan mengurusnya sehingga tanemnyo menjadi seperti keadaannya yang asal ha nah, ni tak sewu jadi bandah nah Lalu diserahkan kepada tuannya, dan ia mengambil balik kambing-kambingnya itu. Seolah-olah katanya, learning pergi dulu kambing. Tapi apabila tanimnya jadi besar sikit lagi, kambing pun, dia ambil susunya dan sebagainya, kelek semula kepada tuan dia, Haqsa. Jadi tak ada kena balah lah. Tuan kambing pun kocai. Tuan kebun pun berasa lega hati. Alhamdulillah. Setelah mendengarnya, Dengar Nabi Sulaiman ataupun waktu tu dia, dia, hidup muda lagi bila dia nak royak lagu tu ayah dia Nabi Daud berasa puas hati Mending, setelah mendengarnya Nabi Daud mengakui bahawa hukum anaknya itu lebih tepat lebih kena tepat-tepat ni maknanya kena bukan tempat tak tepat ni dalam bahasa Melayu ni tepat dia panggil lebih chat chain ini membuktikan bahawa Nabi Daud menjalankan hukum itu hanya menurut ijtihadnya. Dan tetap kalau nyata kepadanya kebenaran, ia bertindak keberat ia ber apa ni? Ber tidak eh? Tidak berkeberatan menerimanya. Maknanya apabila dia dengar hak anak dia Nabi Sulaiman royak ciceng, maka dia pun berasa lega hati dan rasa puas hati. Alhamdulillah. Ada satu hadis. Sebenarnya saya nak baca semula tapi royak selalu ni, batlitah pak royak. Nabi royak di dalam satu hadis. Mana-mana orang yang ijtihad, ijtihad ni maknanya we need chai satu-satu masalah. Bila dia betul, Allah Taala we dua pahala kepada dia. Yang itunya pahala usaha dia dan pahala betul dia we need chai masalah. Tapi kalau sekiranya seseorang itu ijtihad, dia salah. Bukan arti salah tak. Allah Ta'ala beri kepada dia, iaitu yang pahala usaha dia, ijtihad dia. Walaupun salah masalah tu. Sebab tu dalam Islam ni, hukum-hukum yang tidak jelas, yang tidak ada hukum qat'i dalam Quran ataupun dalam hadis Nabi. Bila ulama tu yang mari wini cai, mari ijtihad, kalau sekiranya betul, alhamdulillah. Kalau tak betul pun alhamdulillah. Ha nak no, ayat katanya, dalam Islam dia tak sewi jadi baloh kata mung kata aku, mung wini cai tak kena, aku wini cai kena, dak. Ha lah, ulama-ulama dia pegang daripada hak Nabi royak sat ni, maka dia royak selalu katanya hak aku wini cai, uh, ni tak hak man tuk tong. Maka mung terima. Kalau sekiranya tak betul dengan ajaran Allah, ajaran Nabi, pun mu tahu. Tak sah terima. Ha, tu. Allah Taala tetap wei pahala kepada orang-orang ijtihad. Ha itulah. Nah, takut-takut panjang sangat, maka insya-Allah kita akan sambung semula kisah Nabi Sulaiman dan Nabi Daud alaihi wassalam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.